so ini kan tuh benar. Selalu kakak Miza eh? Cuba pula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Panas tak? Panas sampai tepi-tepi. Panas. Kan mama dah cakap panas. Sana ada hilang. Apa nak makan yang mana satu? Semua panas. Okay. Yeah. Oh, ya. Ha, ayah kat luar. Makan dulu. Makan betul-betul. Tarik. Ambil. Ada nanasnya. Abang yang masuk ke nanas kan? Sebab tu ayah beli yang ada nanasnya. Kenapa? Sedap. Hati-hati.
Adik pun pandai mukbang eh, adik. Nah, adik makan. Makan betul-betul. Dah. Oh, nak. Sedap ya? Abang. Tuna lah. Hah? Tuna. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana itu. Adik, nak doa aja ya, Dek.